Daripada Aisyah radhiyallahu anha katanya, qalat, yani dia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, berkata, yakni dalam konteks ini membaca, fi ruku'ihi wa sujudihi, di dalam rukuknya dan di dalam sujudnya, menunjukkan bacaan yang dia sebut ini dibaca di dalam rukuk dan juga di dalam sujud. Apa dia? Subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ghafirli. Maha suci engkau ya Allah, dan pujian, segala pujian untukmu, bagimu. Allahumma ghafirli, ya Allah ampunkanlah aku. Kata Aisyah radhiyallahu anha, ini dibaca di dalam rukuk dan sujud. Okey, ada beberapa hal di dalam rukuk dan sujud di dalam hadis yang lepas. Nabi SAW sebut apa? Bahwasanya wa inni nuhitu an aqra Quran raki'an aw sajida. Aku dilarang membaca Al-Quran ketika rukuk ataupun sujud. Ada orang tanya minggu lepas, pasal saya ni ada orang hantar email tanya, macam mana kalau dia baca doa-doa daripada Al-Quran seperti Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar? Tidakkah doa-doa ini ada di dalam Al-Quran? Yang dimaksudkan dengan membaca Al-Quran ialah membaca Al-Quran, yakni bertujuan untuk baca Quran. Adapun jika dia membaca doa, tujuannya untuk meminta doa, bukan nak mendapat pahala bacaan Quran, tapi nak berdoa, tapi dia ambil doa seperti mana yang Quran ajar, dibolehkan. Kerana dia bukan membaca itu dengan tujuan membaca Quran, dia membaca itu dengan tujuan berdoa. Tapi kalau dia baca keseluruhan ayat tu daripada awal, berarti dia baca Quran. Tapi kalau dia ambil doa sahaja, maksudnya dia memang bertujuan berdoa, maka dia boleh untuk membaca doa-doa yang ada dalam Quran. Kan? Misalnya dia tengok doa Nabi Sulaiman, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihah. Dia baca. Tapi dia tak payah mula daripada mula, fatabassama dhahikan min qawliha. Itu artinya dia baca Quran. Tapi kalau dia ambil doa sahaja, berarti dia hanya bertujuan untuk membaca doa. Ini tak termasuk di dalam larangan yang disebutkan di dalam hadis yang lepas. Dalam hadis ni Nabi SAW baca ketika rukuk dan sujud, subhanakallahumma wa bihamdika, kan, iaitu bertasbih subhana dan hamdika bertahmid. Para ulama hadis apabila mereka melalui ini, mereka menyebut bahawasanya ini seperti yang diajar di dalam surah An-Nasr. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbih bihamdik. Jadi bertasbih dan bertahmid. Jadi ini adalah hadis ini melaksanakan apa yang disebutkan di dalam surah An-Nasr. Cumanya di hujung hadis ni, dia ada Allahumma ghafirli, ya Allah ampunkanlah aku. Ia memberi satu makna baru bahawasanya boleh juga ketika rukuk doa.
Walaupun hadis sebut Nabi kata fashtahidu fi doa, Nabi suruh masa sujud maka bersungguh-sungguh di dalam pada doa, kan? Tapi hadis ni kata Aisyah Nabi baca semasa rokok dan sujud, bagi menunjukkan sujud juga boleh juga, rokok juga boleh juga memohon keampunan daripada Allah Azza wa Jalla. Tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah, kalau kita baca Al-Quran keseluruhannya, kita baca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan dapati suruhan yang antara yang banyak yang disuruh manusia ni lazimi, tak kira siapa pun dia, ialah suruhan beristighfar. Tengok yang ni, hujung Allahumma ghafir, Allahumma ghafirli. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kata Abu Hurairah, Nabi kana yaqul, Nabi ini dia kata fi sujudihi, di dalam sujudnya, Allahumma ghafirli dhanbi kullah diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Kata Abu Hurairah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni hadis Muslim, kana yaqulu fi sujudihi, Nabi kata apa masa sujud dia? Allahumma ghafir dhanbi kullah, Allahumma ghafirli Allahumma ghafirli dhanbi kullah, ya Allah ampunkanlah dosaku semuanya. Allahumma ghafirli dhanbi kullah, ya Allah ampunkanlah dosaku semuanya sekali. Diqqahu wa jillahu, yang mana yang halus, yang kecil, wa jillahu, yang banyak, yang besar. Awwalahu wa akhirahu, yang awal dan yang akhir. Wa alaniyatahu wa sirrahu, yang jelas ataupun yang rahsia orang tak tahu. Nabi kata dalam sujud tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang kita tengok Quran sentiasa ajar kita, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, berlumba-lumbalah kamu kepada keampunan Tuhan kamu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi dia sujud, dia minta Allah ampun semua. Allahumma ghafirli dhanbi kullah diqqahu wa jillahu wa awwalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirrahu. Ya Allah ampun dosaku semuanya, yang mana besar, yang kecil, yang dulu-dulu, yang awal dulu, yang kemudian, yang jelas, yang tak jelas, tolong ampun. Hadirin dan hadirat sekalian, tidak ada satu amalan yang melapangkan dada manusia, yang memberikan ketenangan kepada manusia melebihi istighfar. Tak ada. Sebab tu orang yang melazimi istighfar sehari ratusan, ribuan, amalkan. Bangun awal masa waktu sahur istighfar 100, 200, 300, 400, 500, 1000. Tuan-tuan akan menikmati satu nikmat yang tidaklah dapat dipahami melainkan orang yang mengamalkannya sahaja. Kelapangan dada,